Raja Kunyi dari Kelantan. Ini ya. Ayo, sama juga. Still have the bintang-bintang merela. Originally is from Kelantan. So whatever durian from Musang King is from here. Pindah, migrate to all different state. Then they call change, become Musang King. So this is original from Kelantan. Okay, and the thorn is actually bigger. That's what I see lah. The thorn slightly bigger. Okay, the taste here is a bit creamy, not bitter. Okay. Sudah mula kunyit ni Kelantan mari. Original, bukan Musang King. This one is original Musang King from Kelantan. Tanah merah. Tengok. Creamy. Kelantan orang panggil Raja Kunyit. Betul tak? Betul kan? Betul. Musang King ya orang makan palsu. Ini betul. Original. Betul kan? Orang yang ingat semua Pahang. Ini Pahang mari lah. Semua mari. Sorry, Kelantan original. Orang Kelantan humble lah. Ini Musang King original. Pakai biji. Sedap kan? Okay. Terima kasih ya.